Okey, kita boleh mulakan surah Taubah. Mulai ayat pertama ya. Surah Taubah ni surah yang ke-9 dan ayatnya ada 129. Surah Taubah ini disebut juga sebagai surah Baro'ah. Kalau seandainya tertulis surah Baro'ah, ya, itu adalah surah Taubah. Ya. Taubah dengan makna taubat, ya. Baro'ah dengan makna ya, berlepas diri, ya. Makna berlepas diri. Dan perlu diingat juga surah Taubah ini salah satu surah yang tidak ada bismillah, ya. Yang lain ada bismillah, tapi surah Taubah tidak ada bismillah. Kerana di dalam surah ini ia tidak memberi keberkatan langsung kepada ya, orang kafir, musyrik, munafik, ya. Tidak, ia memberi tidak ada rahmat buat mereka. Dan ya, ayat ini keras ya, terhadap mereka. Jadi ya, perlu diketahui juga kita tak perlu membaca bismillah lah, ya. Boleh kita mulakan dengan baca ya, a'udzubillah, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lain-lain surah boleh kita baca bismillah, ya. Ikutlah. Kerana surah ni tidak ada bismillah, tak payahlah baca bismillah, ya. Baik, kita teruskan dengan ayat yang mula-mula ini, iaitu Baro'atun. Ini satu perlepasan diri. Minallah, daripada Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, ilal ladzina, kepada orang-orang yang ahadtum, telah kamu adakan perjanjian. Telah kamu adakan perjanjian minal musyrikin, daripada orang-orang musyrikin. Fasihu, maka berjalanlah olehmu, fil ardi, di bumi, arba'ata ashur, 4 bulan. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annakum, bahwasanya kamu, ghairu mu'jizillah, ghairu, ya, tidak, mu'jizi, orang-orang yang melemahkan, Allahi, Allah. Wa anna allaha, dan bahwasanya Allah, muhzi, yang menghinakan, al-kafirin, orang-orang yang kafir. Simak semula. Baro'atun minallahi wa rasulih, satu perlepasan diri daripada Allah dan Rasulnya, yaitu pemutus hubungan, ya. Ilal ladzina ahadtum, kepada orang-orang yang telah kamu adakan perjanjian, minal musyrikin,
ya, daripada orang-orang musyrikin. Mana perjanjian itu tidak diguna pakai lagi. Fasihu, maka berjalanlah olehmu fil ardi, di bumi, arba'ata asyhur, 4 bulan. Mana di sini ialah kebebasan. Satu kebebasan yang diberikan. Bebaslah kamu, wahai orang-orang musyrikin, selama 4 bulan. Bermula daripada bulan Syawal. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annakum ghairu mu'jizillah, bahwasanya kamu tidak orang-orang yang melemahkan Allah. Maksudnya, kamu tidak akan terlepas daripada seksaan Allah. Wa anna Allah muhzil kafirin, dan bahwasanya Allah yang menghinakan orang-orang yang kafir. Di dunia mereka diperangi, di akhirat mereka akan masuk dalam neraka. Apa sebabnya demikian? Sebab orang-orang musyrikin ini telah banyak kali mereka telah memungkiri perjanjian, sehingga sampai satu ketikanya tunggulah 4 bulan. Lepas tu engkau tahulah nasib kamu. Macam itulah pemberitahuan daripada Allah. Baik. Sambung lagi ayat yang ketiga. Wa azanun, dan pemberitahuan. Daripada perkataan yang kita selalu sebut azan. Azan ni kan satu pemberitahuan mengenai tentang solat. Dah terkenal dengan perkataan azan. Pemberitahuan untuk solat. Jadi di sini digunakan juga bahasa azanun. Dan pemberitahuan. Minallahi, daripada Allah. Wa rasulihi, dan rasulnya. Ilan nas, kepada manusia. Yauma, pada hari. Al-Hajjil Akbar, haji yang besar. Haji yang besar. Dalam bracket di Arafah. Annallaha, bahwasanya Allah, bariun, yang berlepas diri, minal musyrikin, daripada orang-orang musyrikin. Wa rasuluhu, dan rasulnya. Fa'in, maka jika tu betul telah bertaubat kamu, fahuwa, maka ia, khairun, lebih baik, lakum, bagi kamu. Wa in, dan jika tawallaitum, telah berpaling kamu, fa'lamu, maka ketahuilah olehmu, annakum, bahwasanya kamu, ghairu, tidak,
Mukhzi, orang-orang yang melemahkan. Allahi Allah. Muhzi ni asalnya muhzina ya. Kerana dia mudhaf kepada Allahi. Jadi ya isim fa'il kalau mudhaf nun tu hilang. Jadi muhzillahi asalnya muhzina. Ya. Wa basyir, dan gembirakanlah oleh engkau alladzina, kepada orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Bi azabin, dengan azab, alim, yang amat pedih. Biasanya semula. Wa azanum minallahi wa rasulihi, dan pemberitahuan daripada Allah dan Rasulnya. Mana pemberitahuan ini? Pemberitahuan daripada Allah dan pemberitahuan daripada Rasulnya. Ilan nas, kepada manusia, yaumal hajil akbar, pada hari haji yang besar. Jadi perkataan haji akbar ni tersebut dalam Quran. Tapi kita kena tahulah bahawa ya sekarang ni orang telah meletakkan ya, dan berbangga-bangga kononnya dia dapat haji akbar. Untung kamu dapat haji akbar. Alhamdulillah aku tahun ni dapat haji akbar. Berbangga-bangga. Sedangkan ia adalah ibadat. Haji ni ibadat. Ya, apa yang kita nak bangga-bangga? Ya. Bila bangga-bangga kita jadi riak. Sebab ia ibadat. Ya. Satu. Yang kedua, ya, kenapa mereka namakan haji itu haji akbar? Ya. Sebab jatuh ya raya itu pada hari ni Jumaat. Ya. Maka dikatakanlah sebagai haji akbar. Sementara semua haji itu adalah akbar, tak ada haji asghar. Haji kecil tak ada. Haji semuanya akbar. Ya, yang dilakukan haji itu ya semua adalah haji akbar. Ya, sebab ya adanya di Arafah itu sebagai haji akbar. Tak ada haji asghar. Jadi orang bermegah-megah kalau dapat ya, jatuh pada hari Jumaat raya itu artinya ya, dia dapat haji akbar. Ya, itu silap. Ya. Dan kita jangan terpengaruh ya dengan hal itu. Ya, boleh merosakkan amal kita. Kita belanja besar, ya, tapi akhirnya kita riak. Kita berbangga-bangga dapat haji akbar. Jangan buat macam itu. Ya. Ini untuk pengetahuan umum. Ya. Baik. Pemberitahuan Nabi SAW ketika di Arafah dikatakan sebagai haji akbar. Annallaha bari'um minal musyrikina wa rasuluh. Bahawasanya Allah yang berlepas diri daripada orang musyrikin dan Rasulnya. Waktu ataf ya. Jadi ataf ni balik kepada ya Allah. Artinya bahawasanya Allah dan Rasulnya macam tu. Berlepas diri daripada orang-orang musyrikin. Tu maksudnya macam tu. Ya, sebab waktu ataf Rasulu kan bari dhammah. Ya, jadi ya, keduanya berlepas diri. Fa in tubtum, maka jika kamu bertaubat, telah bertaubat kamu, wa huwa khairul lakum, maka ia lebih baik ia bagi kamu. Jika kamu bertaubat, ya, itu adalah lebih baik buat kamu. Mana kepada orang musyrikin, kalau mereka bertaubat, itu kebaikan buat dia. Wa in tawallau,
dan jika telah berpaling wa in tawallaitum, dan jika telah berpaling kamu, fa'lamu, maka ketahuilah olehmu, annakum ghairu mu'jizillah, bahwasanya kamu tidak orang-orang yang melemahkan Allah. Maksudnya, kamu tidak akan dapat melemahkan Allah ataupun dengan bahasa kamu tidak akan terlepas daripada azab Allah. Wa basyiril ladzina kafaru, dan gembirakanlah oleh engkau ya Muhammad akan orang-orang yang telah kafir mereka, bi azabin alim, dengan azab yang amat pedih. Bahasa gembira itu, ya, biasa kita memberikan semangat kepada seorang, ya, benda yang kita kata suka, kita akan katakan gembira, ya, gembiralah, ya, menggembiralah kamu, makanlah kamu, minumlah kamu, bergembiralah, macam tu. Tapi di sini gembira pula depannya azabin alim. Jadi bahasa ini dikatakan sebagai bahasa perli, ya. Bergembira tapi gembira dengan azab yang amat pedih. Apa maksudnya? Inilah bahasa perli, ya. Diperli orang-orang kafir. Mereka akan bergembira dengan menerima azab yang amat pedih. Ya. Sama lagi ayat yang keempat, illa, melainkan, alladzina, orang-orang yang ahadatum, telah kamu adakan perjanjian, minal musyrikina, daripada orang-orang musyrikin, summa, kemudian, lam yakdu, tidak mereka mengurangi, lam yan yakdu pula, summa lam yan kusu, nakis, daripada perkataan nakis, kurang, ya. Mereka kurangi akan kamu, kum tu akan kamu, lam yan kusukum, tidak mereka kurangi akan kamu, syai'an, sedikit pun. Walam, dan tidak, yuzahiru, mereka membantu, alaikum, atas kamu, ahadan, akan seseorang, fa'atimu, maka sempurnakanlah olehmu, ilaihim, kepada mereka, ahdahum, akan janji mereka, ila, sehingga. Perkataan ila ni kadang makna kepada, kadang ke, ya. Terkadang makna ila dengan makna sehingga, kalau dia menunjukkan masa. Kalau dia menunjukkan masa, contohnya ila muddati. Muddati ni menunjukkan masa, ya. Macam ilahin. Ila tu dengan hin tu masa, ketika. Sehingga satu ketika. Jadi ilahin sehingga satu ketika. Jadi sini, ya, depannya masa, muddatihim, ya, waktu mereka. Jadi ila tu makna sehingga, ya. Sehingga waktu mereka. Itu sesuaikan, ya, jangan makna semua kepada, ya. Kadang ada kepada yang asalnya kepadalah,
Kemudian kalau sesuai dengan ke, letaklah ke saja. Ya, kalau depannya masa, itu dah memang makna sehingga. Ya. Ila ajalim musamma. Ajal kan masa. Ini menunjukkan masa. Sehingga ajal. Tempoh. Musamma yang ditentukan. Macam tu. Ya. Penggunaan ila ni. Kalau depan menunjukkan masa, ila tu dengan makna sehingga. Innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu, ia suka, al-muttaqin, akan orang-orang yang bertakwa. Muttaqin itu menjadi maf'ul kepada yuhibbu. Ya. Itu sebab itu muttaqin. Mansub. Kalau marfu dia bunyinya waw, muttaquna. Muttaquna. Itu marfu lah tu. Ya. Baik, semak semua. Illal ladzina ahadtum minal musyrikina. Melainkan orang-orang yang telah kamu adakan perjanjian daripada orang-orang musyrikin. Sumalam yankusukum syai'an. Kemudian tidak mereka kurangi akan kamu sedikit pun daripada syarat-syarat perjanjian itu. Ya, tidak mereka kurangi, ya, syarat-syarat itu. Walam yuzahiru alaikum ahadan, dan tidak mereka, ya, membantu, ya, tidak mereka membantu alaikum atas kamu akan seseorang. Maknanya, ya, mereka tidak membantu, ya, atas kamu akan seseorang. Mana mereka tidak ada membuat sesuatu yang mana di sebalik itu, ya, mereka bersekongkol dengan orang-orang kafir, ya, untuk menyerang kamu atau merosakkan kamu atau melanggar perjanjian kamu. Ya. Mana dia tidak akan membantu orang-orang yang akan memusuhi kamu. Itu lebih baiklah. Ya. Dia tidak membantu orang yang memusuhi kamu. Itu lebih baik. Fa'atimu, maka sempurnakanlah olehmu ilaim ahdahu ila muddatihim. Maka sempurnakanlah olehmu kepada mereka akan janji mereka atau akan perjanjian mereka sehingga waktu mereka. Innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah, ia suka akan orang-orang yang bertakwa. Ya, yang takwa ni maknanya di sini dengan makna pegang janji, ya, menyempurnakan janji. Itu maksud takwa di sini. Asal makna memelihara diri, tapi kerana di sini ayat berkaitan janji, maknanya takwa ini Allah suka kepada orang yang berpegang janji. Ada makna takwa di situ. Ya. Baik, kita teruskan lagi ayat yang ke-5. Faiza, maka apabila in salaho, telah luput ia, al-ashhur, bulan-bulan, al-hurum, yang dihormati, faktulu, maka bunuhlah olehmu al-musyrikina, akan orang-orang musyrikin, haitsu, di mana-mana, wajadtumuhum, telah kamu dapati akan mereka. Telah kamu dapati akan mereka. Wa khuzuhum, dan tawanlah olehmu akan mereka.
Khuzu di sini asal mana ambil, daripada akhoza, mana ambil. Tapi kalau dalam peperangan, ya ambil itu diambil secara keras. Jadi sebab itu kadang diterjemahkan dengan makna tawanlah olehmu, tangkaplah olehmu, macam tu. Ya. Asal mana ambil, tapi dalam peperangan ambil itu ambil secara keras. Ya, maksudnya ialah diterjemah dengan makna ya, tangkap, tawan, itu boleh. Ya. Dan ya, tawanlah olehmu akan mereka. Wahsuruhum, dan kepunglah olehmu akan mereka. Waq'udu, dan tunggulah olehmu. Dan tunggulah olehmu, lahum bagi mereka, kulla marsodin, kulla tiap-tiap, marsodin tempat penjagaan. Fa'in, maka jika tabu telah bertaubat mereka, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka, as-solata, akan solat, wa atu, dan telah mendatangkan mereka, az-zakata, akan zakat, fahallu, maka biarkanlah olehmu, sabilahum, jalan mereka, dalam reket cara mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, ghafurun, amat pengampun, rahim, lagi amat penyayang. Baik, saya mak semula. Faizan salahal ashhurul hurum, maka apabila telah luput ia bulan-bulan yang dihormati. Bulan yang dihormati dalam Islam ni, catatkan ya. Itu penting tu, dalam ya, 12 bulan tu ada 4 bulan yang dihormati. Iaitu tulisnya Rejab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Saya ulang, Rejab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Terletak nota situ. Ya. Itulah bulan-bulan Islam yang dihormati. Sebab bulan-bulan itu, ya, orang pergi haji, orang balik haji. Ya. Itu 4 bulan tu. Ya. Itu dia bulan yang dihormati. Itu suasana orang ya, pergi dan balik haji. Ya. Bila selesai atau luput bulan ini, sebab perjanjian itu mereka sudah rombak, perjanjian Hudaibiyah mereka sudah rombak. Jadi tunggulah bebas 4 bulan. Lepas 4 bulan, nanti tahulah akibatnya. Ini sampai masanya luput, faqtulu, maka bunuhlah olehmu al-musyrikin, akan orang-orang musyrikin, haitsu wajadtumuhum, di mana-mana telah kamu dapati akan mereka. Wa khuzuhum, dan tawanlah olehmu akan mereka. Wahsyuruhum, dan kepunglah olehmu akan mereka. Waq'udu, ya, waq'udu dengan makna ya, di sini tunggulah olehmu. Asal qa'ada tu duduk. Ya, dudukilah olehmu bagi mereka kulla marsodin. Ya,
akan bagi mereka akan tiap-tiap tempat penjagaan. Maknanya ya, duduki boleh ataupun tunggu pun boleh. Ya, tempat-tempat ya, penting mereka berjaga, mereka keluar ya, kepung. Macam tu. Fa in tabu, maka jika telah bertaubat mereka, wa aqamus solah, dan telah mendirikan mereka akan solat, wa atuz zakat, dan telah mendatangkan mereka akan zakat, fa khallu sabilahu, maka biarkanlah olehmu akan jalan mereka. Mana kalau dah tengok mereka sudah okey, dah baik, ya biarkanlah cara mereka. Ya, tak payah nak diperhatikan sangat. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat penyayang. Baik, lagi ayat yang ke-6 ya. Wa in, dan jika ahadun, seseorang, minal musyrikina, daripada orang-orang musyrikin, istajaroka, telah minta keamanan ia kepada engkau. Telah minta keamanan ia kepada engkau. Ini fi'il sudasi ya. 6 huruf, alif sinta, jim alif ro. Istajaro. Biasanya kalau ingat ya, biasanya kalau ada alif sinta, itu yang menambahkan makna minta. Jadi sini telah minta ya, bahasa dia telah minta keamanan ia kepada engkau. Engkau tu ka itulah. Fa'ajir, ya, maka beri perlindunganlah oleh engkau. Fa'ajirhu, maka beri perlindunganlah oleh engkau akannya. Saya ulang, maka beri perlindunganlah oleh engkau akannya. Hatta, sehingga yasma'a, ia mendengar kalam Allah. Summa, kemudian abligh, sampaikanlah oleh engkau akannya, ma'manahu, tempat keamanannya. Zalika, itu, bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka, kaum, la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Ini dalam Islam, ya, keindahan dalam Islam diterangkan dalam Quran. Wa in ahadun minal musyrikin astajaraka, dan jika ada seseorang daripada orang-orang musyrikin telah minta perlindungan, ya, telah minta perlindungan ia kepada engkau ya Muhammad, fajirhu, maka berilah perlindungan oleh engkau akannya. Ya, di negara mereka, ya, dalam suasana ya yang tidak menentu ataupun perang, ya, jadi ya, mereka minta perlindungan, maka bagilah perlindungan. Kalau datang ke negara kita, makna kita kena beri perlindungan. Hatta yasma'a kalam Allah, sehingga ia mendengar akan kalam Allah. Mana kalau yang dia minta perlindungan itu orang musyrikin, ya, boleh, maknanya didengarkan kalam Allah. Kalam Allah ni maksudnya, ia boleh diberitahu tentang, ya, tentang kebaikan Islam, kebaikan Quran, ya, kebenaran Quran. Boleh diberitahu kepada mereka, ya, sebagai tazkirah, sementara mereka dalam perlindungan kita. Boleh dibagi tazkirah, tapi tidak dipaksa masuk Islam, tapi bagilah tazkirah tentang Islam, sebab mereka memang tak tahu langsung, ya, tentang Islam ni. Summa ablighu ma'manahu, kemudian sampaikanlah oleh engkau akannya tempat keamanannya. Bila dah aman, pulangkanlah.
Zalika bi annahum, itu dengan sebab bahawasanya mereka kauman la ya'lamun. Itu dengan sebab bahawasanya mereka kaum tidak mereka mengetahui. Ya. Jadi ini kaum yang tak tahu tentang agama Allah. Jadi bila dalam perlindungan kita, kita beritahulah tentang agama Allah, tapi bukan paksa. Suruh dia ambil, suruh dia tahu sahaja. Bukan paksa masuk Islam. Baik tengok perkataan yang mudah-mudah dulu kat sini untuk dijadikan sebagai bahan tata bahasa kita. Baik, kita ambil perkataan dulu yang ringan-ringan, akhir ayat lah, senang ya. Kita ambil perkataan ya'lamuna. Ya'lamuna daripada perkataan 3 hurufnya apa? Ain, lam, mim. Sekarang kita buka kamus, tengok perkataan ain, lam, mim. Muka surat berapa? Ya. 247. Okey. Yang lain boleh buka sekarang 247. Dan kita akan lihat perkataan alima ya'lamu ilman di tengah-tengah sebelah kiri ya. Sebelah kiri alima ya'lamu ilman. Ini asasnya yang dibagi dalam kamus penting, iaitu madi mudhari masdar. Ya, sebab bukan semua madi mudhari masdar ini seseorang itu memberi baris dengan tepat. Sebab 3 huruf ni ada kalanya baris atas tengahnya, kadang baris depan tengah dia, macam ni baris bawah tengah dia. Alima kan baris bawah. Jadi tengok kamus. Jadi asasnya alima ya'lamu ilman. Yang kita dah belajar sekarang ni ialah isim fa'il daripada alima. Macam mana? Alimun. Alimun. Itu asasnya. Isim maf'ulnya maklumun. Maklumun. Ya. Kemudian makan zaman alat. Tanda belajar juga. Makan zaman alat. Macam mana? Baris atas, mim, baris atas. Baris atas. Maklamun. Maklamun. Kemudian baris bawah. Mi'lamun. Maklamun, maklamun, mi'lamun. Kemudian isim tafdil. Baris letak alif di awal. A'lamu. A'lamu. Tak ada tanwin ya? Jangan letak tanwin, salah. A'lamu. A'lamu. Kemudian mubalaghah alif di tengah. Allamun. Allamun. Ya. Ain lam alif. Ain lam alif. Letak sabdu. Allah. Mim dia dua depan mun. Allamun. Itu mubalaghah. Mana mubalaghah ni? Mana ia terlampau mengetahui atau maha mengetahui. Kalau Allah tu maha mengetahui. Allamul ghuyub. Yang maha mengetahui yang gaib. Ulang balik. Alima daripada alima tadi. Kalau isim fa'il, alimun. Isim maf'ul, maklumun. Makan zaman. Atau maklamun. Maklamun. Lagi maklamun. Alat mi'lamun. Tafdil a'lamu. Mubalaghah allamun. Ya. Allamun. Okey. Sekarang ni catatkan ya. Ada kertas tak buat untuk catat ya. Catatkan. Tulis susunan ya. Madi, mudhari,
Madi mudhari masdar. Amar nahi. Amar nahi. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan, isim makan ya. Isim makan, isim zaman, isim alat. Isim tafdil, isim mubalaghah. Ada berapa semua tu? Tak. Ada berapa? Ada 12. Ada 12. Ya, okey. Sekarang ni kita ambil daripada alimah. Alimah ya'lamu ilman. Madi mudhari masdar. Sekarang buatkan amar dan nahi pada ya'lamu. I'lam. Nahi dia la ta'lam. Adalah la ta'lam. Ya. Baik, ulang balik. Madi alima, mudhari ya'lamu, masdar ilman, amar i'lam, nahi la ta'lam. Kalau isim fa'il alimun. Isim maf'ul ma'lumun. Makan ma'lamun. Zaman sama juga ma'lamun. Alat mi'lamun. Tafdil a'lamu. Mubalaghah alamun. Jadi daripada kamus yang kita ada ni, kita dibagi hanya 3. Madi mudhari masdar. Di situ kita sendiri yang mengolah jadikan sampai isim mubalaghah. Ya. Baik, saya ulang semula. Alima ya'lamu ilman. Alima ya'lamu ilman. Kemudian ya, kita jadikan di amar i'lam. Nahi la ta'lam. Daripada mudhari ni ya'lamu tu jadi i'lam, kemudian la ta'lam. Isim fa'ilnya panjangkan alimun. Isim maf'ulnya ma'lumun. Makan zaman alat ma'lamun, mi'lamun. Tafdil a'lamu. Mubalaghah alamun. Okey. Di situ juga kita perlu memahami olahan dia punya makna ya. Bukan sekadar kita bunyikan wazan dia saja, tapi kita nak tahu juga makna daripada wazan yang kita sebut tadi. Iaitu alima, apa makna? Telah mengetahui ia. Telah mengetahui ia. Ya'lamu, ia mengetahui. Ilman, pengetahuan. I'lam, amar. Ketahuilah oleh engkau. Engkau seorang ya. Ketahuilah oleh engkau. La ta'lam. Jangan engkau ketahui. Jangan engkau ketahui. Ya. Kemudian ma'lamun. Ada alimun. Okey, sorry. Alimun. Yang mengetahui. Ma'lumun. Yang diketahui. Ma'lamun.
tempat mengetahui. Satu lagi maklamun, masa mengetahui. Ya, mi'lamun. Tak ada untuk alat mengetahui. Tak ada untuk alat mengetahui. A'lamu, lebih mengetahui. Alamun, bolehlah bersangatan mengetahui atau terlampau mengetahui. Ya, macam tu. Ya. Okey. Ini satu. Yang kedua, kita tengok dalam Quran, kita jumpa perkataan ya. Yasma'u. Yasma'u, ayat akhir tadi, ayat yang ke-6, yasma'u, ia mendengar. Jadi dia punya madinya apa? Sin mim ain. Sin mim ain. Ya. Cuba cari sin mim ain muka surat apa? Cari sin. Fa qaf kaf. 149. Okey, yang lain 149 jumpa tak? Perkataan sin mim ain, ya, sebelah kanan, tengah-tengah juga, tengah ke bawah sikitlah. Sami'ah. Ya, 149 sebelah kanan, tengok tengah ke bawahkan sikit. Sami'ah yasma'u sam'an, ada 3 masdar, sama'an, sama'atan. Kita ambil sam'an je lah yang biasa diguna. Sam'an. Okey, sami'ah yasma'u sam'an. Ya, jadi dah ada 3. Ya, kita nak buat fi'il amar yasma'u. Isma. Jangan lupa kaedah mim atas bunyi ma. Jadi isma. Kalau nahi la tasma. Kalau isim fa'il panjangkan satu, sami'un. Sami'un. Isim maf'ul masmu'un. Ya, masmu'un. Makan zaman alat. Masma'un, masma'un lagi. Misma'un. Misma'un. Kemudian tafdil asma'u. Asma'u. Mubalaghah. Samma'un. Ya. Samma'un. Okey, saya ulang ya. Sami'a yasma'u sam'an. Isma' la tasma'. Sami'un masmu'un. Masma'un masma'un misma'un. Asma'u samma'un. Ya. Samma'un. Okey, dalam segi makna pula. Nak biasakan juga makna ni, ya. Nanti wazan pandai makna kalang kabut, ya. Tak mau macam tu. Sami'a mendengar. Telah mendengar ia. Yasma'u ia mendengar. Sam'an pendengaran. Isma' dengarlah oleh engkau. La tasma' jangan engkau mendengar. Atau jangan engkau dengar pun boleh. Jangan engkau dengar. Sami'un yang mendengar, ya. Masmu'un yang didengar, ya. Jadi sekarang baru kita tahu, ya, mana sami'un tu isim fa'il yang mendengar. Zaitun sami'un, ya. Jadi baru kita
Isim fa'il. Kemudian masma'un, tempat mendengar. Masma'un satu lagi. Masa mendengar. Misma'un, alat mendengar. Asma'u, lebih mendengar. Sama'un, boleh. Boleh. Terlampau mendengar. Terlampau mendengar. Ada berapa semuanya? Ada 12. Baik, kita tambah 2 lagi jadikan 14. Cuba tengok madi dan mudhari ya. Madi ya, kita tambah madi di sini adalah madi ma'ruf. Jadi kita jadikan majhul, nak jadikan majhul barikan depan. Dan yang kedua bawah. Tak kira yang tengah ni atas ke bawah ke depan ke, undang-undang untuk madi letak catat ya. Undang-undang untuk madi depan, baris depan dan bawah. Yang tengah jangan dikira. Baris apa sekalipun tak tetap undang-undang majhul depan dengan bawah. Jadi bunyinya sumi'ah. Sumi'ah. Mana sumi'ah ni mana tambah dengan mana di. Kalau telah mendengar jadi telah didengar. Telah didengar ia. Sumi'ah. Kemudian mudhari juga. Mudhari ni yasma'u. Ya, ni ma'ruf. Kita kena buat majhul. Jadi majhulnya undang-undang mudhari buat catatan juga depan dengan atas. Depan dengan atas. Jadi kalau yas jadi yus. Kalau ma memang baris atas, jangan ubah. Tetap baris atas. Yusma'u. Yang yusma'u ni mudhari, majhul. Mudhari majhul. Yusma'u. Maknanya ia didengar. Ya. Sami'ah tadi jadi apa? Sumi'ah. Jadi sumi'ah. Ya, madi ni madi ma'ruf ni kita tukar jadi madi majhul, mudhari ma'ruf jadi mudhari majhul. Jadi kalau madi sami'ah jadi apa? Sumi'ah. Kalau yasma'u, yusma'u. Okey. Ya, jadi penambahan dia telah di untuk madi, kalau mudhari ia di. Ya. Cuba tengok sebelah atasnya. Sebelah atasnya jumpa tak perkataan samato, yasmutu. Ke atas. Dalam bracket samato yasmutu dengan makna diam. Okey. Macam mana kalau nak jadikan majhul samato? Tadi undang-undang dah bagi depan dengan bawah. Jadi sumito. Kan suruh catat tadi undang-undang dia depan bawah. Jadi depan sa jadi sumito. Kalau yasmutu, depan atas. Tak kira lah tengah ni baris depan ke, tapi kalau nak jadikan majhul yang tengah tu jadi atas. Jadi yang awal jadi depan. Jadi yusmatu. Yusmatu. Okey, balik kepada yang kiri. Yang kiri sebaris yang keempat, samaka, yasmuku samkan. Samaka. Kalau nak majhul samaka jadi apa? Sumika. Kalau yasmuku, yusmaku. Ya. Okey. Ya, cuba tengok yang bawah sekali. Yang bawah sekali perkataan samina. Cuba tengok samina yang bawah. 2, 4, 6. Baris yang ke-6 daripada bawah. Samina yasmanu simanan. Mana gemuk, banyak lemak. Ya. Samina yasmanu
simanan. Okey. Ini akhir ya. Akhir dia kita nak susun sampai jadi 14. Okey. Samina yasmanu simanan. Masdar. Kita ambil simanan. Okey, simanan. Kalau fi'il amar apa? Yasmanu. Isman. Nahi la tasman. Isim fa'il saminun. Mana yang gemuk? Kalau isim maf'ul masmunun, yang digemukkan. Nah, kalau makan zaman. Masmanun, masmanun. Tempat gemuk, masa gemuk. Kalau alat mismanun, alat gemuk. Kalau tafdil asmanu, mubalaghah. Asmanu maknanya apa? Lebih gemuk. Kalau samanun, tersangat gemuk. Tersangat gemuk, terlampau gemuk, boleh. Kalau madi macam mana? Madi majhul, samina. Sumina. Kalau yasmanu, yusmanu. Yusmanu. Jadilah semuanya 14 lengkap. Ya. 14 lengkap. Ya. Itu sorof ya. Daripada madi sampailah kepada mudhari' majhul ya. Jadi tadi ada ditulis ya. Dah tulis tadi apa dia? Madi lagi, mudhari', masdar, lagi amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul, isim makan, isim zaman, isim alat, isim tabdil, isim mubalaghah, fi'il madhi majhul, fi'il mudhari' majhul. Okey ya, saya nak minta cuba buat latihan muka surat 72 ni ya, nahu pula. Apa ni? Kamus. Muka surat 72. 72. Muka surat 72. Okey, muka surat 72. Tengok baris yang kiri atas, baris yang keempat ya, 1, 2, 3, 4. Hasiba, yahsibu. Tapi kita ambil yang bawah. Ya, ambil yang atas boleh tak? Mengira maknanya. Hasiba, yahsibu, hisbanan. Yang bawahnya hasaba, yahsubu, hisaban. Kita ambil yang atas itulah hasiba, yahsibu, hisbanan tu. Menyangka, mengira. Ya, menyangka atau makna mengira. Hasiba ya, hasiba, yahsibu, hisbanan. Okey, satu. Yang kedua, tengok bawah, tengah-tengah, hasada. Hasada, yahsudu, hasadan. Hasadan. Madi, mudhari', masdar. Ya. Kemudian bawahnya sikit, hasara, yahsiru. Ni hasara dengan mana apa ni? Ini makna mengeluh. Ya. Mana apa ni? Lemah. Penglihatan, lemah dan lesu. Hasara. Ya. Hasara. Okey dah. Ambillah hasara, yahsiru, husuron. Husuron. Ini 3. 3 ni lengkapkan jadi 14. Ya. Lengkapkan jadi 14.
Okey, buka mic boleh. Dengar tak? Buka mic. Dengar tak? Okey. Pertama, hasiba yahsibu hisbanan. Right ya, tandakan situ. Yang kedua, hasada yahsudu hasadan. Mana dengki? Ketiga, hasaro yahsiru husuron. Jadi tiap-tiap satu ni lengkapkan jadi 14. Jadikan 14. Semua yang kita latih tadi. Yang bawah. Yasiru. Husuron. Husuron. Tu. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wala quwwata illa billah.